بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى ان يُصَبِ ومن تبعه نصره ووالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه kita sambung pelajaran kita berkenaan dengan Al-Asma'ul Husna nama-nama yang terbaik bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan 46 Al-Wasi' makna dalam bahasa kita Maha Luas. Permana Allah Ta'ala wallahu wasi'un alim surah al-baqarah ayat 247 artinya dan Allah itu maha luas pemberiannya lagi maha mengetahui firman Allah taala wasi'a rabbi kull shay'in ilma surah al-an'am ayat 80 Artinya, pengetahuan Tuhanku meliputi segala sesuatu. Berkata Asyik Abdul Qadir Al-Mandiri Rahimahullah. Maknanya ialah, yang meliputi oleh ilmunya akan segala yang diketahui. Yang ada dan yang tiada atau yang melengkapi oleh rahmatnya akan orang yang, yang mukmin dan orang yang kafir orang yang baik dan orang yang jahat maksudnya ilmu Allah Ta'ala itu luas mengetahui segala yang ada dan yang tiada yang ada Tuhan tahu yang tak ada Tuhan tahu tahu tak ada dia ilmunya luas yang kedua rahmatnya luas luah rahmatnya itu diberi kepada orang mukmin, orang yang beriman dan orang yang kafir orang yang baik dan orang yang jahat semua Tuhan beri berlaku di atas dunia ini disebut dalam hadis sekiranya dunia ini ada harga sebetulnya sayak nyamuk Masya Allah tak beri pada orang kapi rahmat sikit pun maknanya dunia ni sangat murah di jawa Allah Ta'ala sikit sangat Allah Ta'ala beri rahmat dia, kurnia dia, rezeki dia kepada hambanya di atas dunia ni yang beriman, yang percaya yang ikut Islam dan yang kafir yang tak ikut Islam yang baik yang jahat Tuhan tak turun balik selalu beri semua adapun hukumannya dibicarakan di mahkamah pada hari akhirat akan risap amalannya hari akhirat atas dunia Tuhan beri berlaku peruang orang yang baik dia bersyukur orang yang kapir dia kupur tambah rasanya berkata Al-Hulaymi Rahimallah Maknanya ialah yang banyak di bawah kekuasaannya dan di bawah ilmunya. Ma'luah itu meluah kekuasaannya. Dua di kuasa dia berlaku. Dan luas ilmunya macam dulu juga, luas. Dan pengakuan kepadanya ialah bahawa ia tidak lemahkan oleh sesuatu pun, tidak tersembunyi kepadanya sesuatu pun dan rahmatnya meliputi segala-gadahnya. Makna luah itu ialah tak ada siapa yang boleh melemah Allah Taala. Lemah nak lawan Allah Taala. Luah sangat, tak siapa. Tak capai oleh manusia ilmu dia dan sebagainya rahmat dia. Begitu juga tak ada yang tersusut sembunyi sesuatu pun pada Allah Taala. Dan rahmatnya kepada semua yang Islam dan yang kafir, yang baik dan jahat. Berkata Abu Sulaiman rahimahullah. Maknanya ialah yang luas. Laki maha kaya. Yang ini yang luas kekayaannya. Daripada keperluan hamba-hambanya. Dan yang luas rezekinya daripada makhluknya. Allah Ta'ala memiliki. Segalanya lebih daripada orang kaya. Tak ada lawan. Rezeki dia lebih daripada jumlah makhluk dia. Ha? Jangan kata tak cukup rezeki. Lebih makhluk dari rezekinya. Luas rezeki Allah Ta'ala ha, tu. cuma Allah Ta'ala beri sekadar yang patut. Sekadar yang padan, yang sesuai. Kalau beri banyakkan, jadi melampau. Jadi rupa daratan. Beri sikit, tak cukup. Semua Allah Ta'ala beri berlaku. Cuma tak cukup tu, kan kita malah. Dan sebagainya. Ha? Orang kaya tamak. Kalau Tuhan beri banyak, tamak lagi ikut hawa nafsu dia ha? rezeki Allah Ta'ala sangat luas lebih daripada keperluan hamba dia yang 47 Al-Hakim yang maha mempunyai hikmat kebijaksanaan Rahman Allah Ta'ala Qalu subhanaka da ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Surah Al-Baqarah ayat 32 artinya mereka para malaikat menjawab Maha suci engkau tidak ada yang kami ketahui selain daripada Allah Selain daripada apa yang telah diajarkan kepada kami oleh Allah Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang, yang tahu lagi mempunyai hikmat bijaksanaan Berkata Al-Hulaymi Rahimullah Maknanya ialah yang tidak berperman Dan membuat malaikan apa yang betul Dan sesungguhnya saya ia Dinamakan dengan nama itu Al-Hakim kerana segala perbuatannya betul dan segala ciptaannya amat menghalusi dan elok berkata Al-Mani Rahmahullah iaitu ilmu yang sempurna dan perbuatannya yang teguh ha, ayat tadi menyatakan pengakuan malaikat Bila Allah nak menjadikan manusia Adam dan Rasulia yang di atas muka bumi manusia duduk atas muka bumi jadi khalifah tarbi bumi Berturut-buruk lima iklim yang diambil memperakui khilafah, kalau akan jadilah mahu disebut di dalam, dan kita akan menjadi orang yang mendekati Allah. Allah akan menghendaki kita untuk menjadi orang yang mendekati Allah. Allah akan menghendaki kita untuk menjadi yang mendekati Allah. Allah akan menghendaki kita untuk yang akan menjadi yang akan menjadi akan jadi khalifah beribadah dan khalifah khalifah mentarbi urusan dunia tarbi urusan tanah bumi atau dunia ini dan malaikat kata mengapa tak tugaskan kami malaikat ialah makhluk yang sangat taat kepada Allah Taala tak ada dosa sekali kali ini malaikat makhluk malaikat berebut nak ikut perintah Allah Taala mengapa tak tugas kami biar kami nak buat Mengapa tugas nanti orang buat jahat? Buat kerosokan di atas muka bumi? Lalu Tuhan beritahu ini أَعْلَمُ ma la ta'lamun, ta Aku tahu apa yang kamu tak tahu وَأَعْلَمَ أَعْرَمَ الْأَصْمَاءَ كُلَّهَا Tuhan ajar kepada Adam Nama-nama benda yang ada di atas dunia Ajar kepada Adam nama-nama yang ada di atas dunia Benda yang ada di atas dunia ha? Tuhan ajar kepada Adam Beri ilmu kepada Adam ilmu yang berkait dengan dunia Tuhan tanya malaikat apa benda ni malaikat kata maha suci engkau subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim mereka berkata maha suci engkau wahai tuhan tak ada ilmu pada kami mereka apa yang kau ajar pada kami engkau yang maha bijaksana kerana Tuhan jadikan makhluk malaikat makhluk rohani. Roh makhluk ghaib. Tak ada nafsu. Ha, tak ada nafsu. Nafsu tak ada makhluk gaib. Ini makhluk malaikat. Sedangkan duduk atas bumi ini nak guna benda-benda yang ada di atas muka bumi. Ha? benda nak ada muka bumi ini ada jadi makanan, ada jadi minuman ada perkahwinan dan sebagainya Manusia ada nafsu. Menataan juga ada nafsu. Cuma Tuhan beri kepada manusia akal. Menataan tak ada akal. Itu biasanya. Menataan tak ada akal. Ikut suka. Manusia ada akal. Boleh mikir hak ni betul, ni salah dan sebagainya. Tuhan turun dengan kitab. Lantik Nabi-Nabi Rasul membawa kitab itu. Nabi Rasul kalangan manusia. Mak Nabi ni orang yang benar Yang bijak, yang cerdik Dipilih oleh Allah Ta'ala Diketahui oleh kaum dia Puak dia Di negeri masing-masing Nabi ni orang baik Orang cerdik, orang bijak Dipilih Allah, dia beri kitab Bila Nabi bawa kitab Manusia kena percaya Percaya bernabi Nabi ni Kitab Allah Ta'ala sungguh, kena percaya Malangnya ada manusia yang tak boleh lawan nafsu dia akal ada. menang nafsu pada akal jadi menatang ada manusia yang taat guna akal ikut petunjuk Allah Taala itu jadi masalahnya maka yang boleh duduk di atas muka bumi ialah makhluk manusia yang ada jasad ada tubuh tak punya malaikat ada roh ada nyawa ada rohani ada akal dah hidup bermasyarakat hidup berkeluarga antara satu sama lain berkumpul berbagai bangsa Tuhan jadikan begitu supaya mereka membagian tugas di atas muka bumi maka makhluk manusia yang layak di atas muka bumi mengikut kebijakan Allah Taala mereka mengaku kepada Allah Taala kami tak tahu Engkaulah Tuhan yang maha mengetahui lagi maha bijaksana mereka menyewah diri kepada Allah Taala manusialah yang tugas di atas muka bumi dan sebab itu Manusia tak muka bumi itu oleh kerana tugas dia beribadat kepada Allah Ta'ala Menuju akhirat Manusia juga kena tarbih di atas muka bumi ini Tarbih macam-macam Maka Tuhan bagikan ilmu yang wajib kepada manusia Pardu'ain wajib atas tiap seorang Dan perlu kipayah Kipayah ini terpilih Tugas-tugas manusia -tugas manusia terpilih ha? Bidang tertentu, perlu kipayah Ha, pardu ni wajah tiap-tiap tiap seorang. Bik pada pada Allah Ta'ala. Kena Allah Ta'ala. Tahu baik dan buruk. Perangan uduh, perangan mulai. Tahu benda yang mampak, benda yang berdarat. Ini pardu ayah Tiap-tiap orang kena tahu. Pardu kebayah pula kena ada. Bukan semua tahu. Orang mendalami masalah akidah, masalah syaitan, akhlak. Tahu terpinci. Ini pardu kebayah kena ada kalangan manusia buruk yang macam ni berjual tiap-tiap urusan dunia ilmu perubatan ilmu makanan ilmu pertanian ilmu kejuruteraan ilmu nak macam-macam Tarbiah hutan tarbiah menatang palu kipaya kena ada kalangan manusia yang tahu ilmu-ilmu dunia ni oleh kerana manusia tu ada pendidikan rohani maka ilmu dunia dapat dikawal dengan sifat rohani yang ada pada manusia pendidikan akhlak dan sebagainya dia jadi apa sekalipun dia jadi jurusera, jadi doktor jadi pemimpin dan sebagainya dia kawal oleh roh yang agama tiap-tiap orang kena ada sebab itulah Islam mengajukan pendidikan dan pelajaran budak-budak yang mereka umur kecil lagi orang yang baru masuk Islam kena belajar fardu ain tiap orang ha kena belajar budak-budak kena didik dari kecil lagi fardu ain fardu kifayah lagi ha ni dah budak-budak ada fardu kifayah dah mampu budak budak tu habis masa sampai balik sekolah garik balik sekolah dia daripada pagi sampai garik nak isi belakang ilmu tak boleh ini Tuhan dah satu, tapi kita ikut pendidikan barat. Pendidikan orang putih. Menyebabkan pelajaran anda, pendidikan tak ada. Jadi kacau tu. Ilmu tinggi, tapi jahat. Tak ada pendidikan. Jadi Islam memulakan pendidikan roh pribadi dulu dengan paduan tiap-tiap orang. Lepas tu padu kepahayah. Padu kepahayah ni tiap-tiap benda yang ada atas dunia, kehidupan manusia kesihatan, makanan, minum, nak buat rumah, jentera dan sebagainya. Ini patut kita payah. Kita pula faham patut kita payah ni semayang-mayang. Eh, itu tak lebih ada tu. Ha, teruk orang Islam ni. Kerana ini jahil kamu. Bila sebut patut kita payah, mayang-mayang lah. Kalau ada orang mati, kena ada orang lagi mayang. Lepas tu, bak-bak dunia ni, tak belajar. Orang kapi ambil alih. Ilmu dunia orang kapi ambil alih. Jadi rosak habis dunia. Ni, kena sedar. Jadi kena betul semula. Ni. Kena balik kepada Islam yang sempurna yang cukup mengikut susunan ah, ha, yang betul. Jadi Tuhan yang maha bijaksana. Itu bijaksana Tuhan yang dijadikan manusia ni dengan perkara-perkara yang ada ilmu dalam semua perkara. Ilmu dunia dan ilmu agama dalam dunia. Dua-dua sekali. Ha, itu. Kita kena sedar. Jadi kena balik kepada Islam semula. Kalau tak balik kepada Islam, jadi punuh sebab dunia penuh hari ini kerana manusia tak ikut Islam. Bahkan kiamat pun berlaku sebab manusia tak ikut Islam. Jadi penuh kuasa habis dunia alam sekitar tak bisa berlaku kiamat. Mati mereka. Tuhan hidupkan semua Dia hisap amalan mereka. Ya, Itu bijaksana Tuhan. Wallahu a'lam.